Dah turun sini pula kata dia. Tak ada yang masuk dalam. Tak ada yang masuk dalam. Ya, potong sini. Tak apa, tak apa, tak apa. Kita kan ganggu orang lah. Kalau sampah ni tak ada, senang-senang boleh apa? Boleh parking. Apa, boleh jas lagi. Ni sebelum potong, kalau lolo dia macam ni, ha, kau nak kena apa? Luruskan ikut kau. Kalau tak, nak sambung susah. Okay, jom. Macam anjing pondan lagi nak bising. Jadi anjing kalau tak bising tak boleh ke?